pestola con bala. Okay, login bonus kita dapat coins 10 version update announcement dah yo. Ejaya. New point down ni nak pun ejaya. Owner ID ni setelah muda. Dah tak ejaya. Ejaya. E-football ejaya. Question 10 coin oh item. Okay. Oh, ia bagi free. Bagi free satu agent black bar. Macam. Better condition. Maknanya nak kena clearkan 4 space. Ya Allah, 4 space. 4. Eh, bukan ni. The year of the week worldwide, December. Siapa kita dapat untuk withdraw pertama daripada Spanyol, Pablo Sarabia. Black ball. Oh, Alex Moreno. Memang macam yang kedua. To try. Yang kedua daripada Itali. Blackboard daripada Inter Milan, 23 Skriniar. Ya ke? Siapa ni? Oh, Barella. Macam to withdraw yang terakhir. Bagilah Mbappe tu, Upamecano tu, okey ke? Daripada Francis, Mbappe. Aduh. Mbappe geng, Mbappe bagi geng. Aduh. Mbappe. Ini Black Warriors ni, satu je lah. Siapa sajalah. Daripada siapa ni? 70 apa ni? 70 eh 10. Siapa ni? Oh, Sadio Mane. Mane aku dah ada lah. Oh. Tapi tak apalah, thank you. So, aku dah ada data sign money embarker rela 4 orang cukup. Okay.